Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua pelajar semester 1 sesi Jun 2020 yang telah berjaya mendapat tempat di Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Port Dickson. Syabas dan tahniah. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan diri. Saya Muhammad Zamri bin Muhammad, Ketua Program bagi Diploma Kejuruteraan Elektronik Komunikasi. Di sini saya akan menerangkan maklumat berkaitan dengan program DEP. Diploma in Electronic Engineering Communication atau lebih dikenali sebagai DEP mencakupi bidang disiplin dalam kejuruteraan elektronik di mana pengkhususan ataupun specialization terdiri daripada teknologi komunikasi. Pelajar juga akan mempelajari berkaitan dengan electrical dan elektronik, pengaturcaraan dan asas komputer, asas sistem komunikasi, peranti semikonduktor, lukisan berbantu komputer. Pelajar juga akan mempelajari berkaitan dengan telecommunication network ataupun rangkaian telekomunikasi, sistem fiber optik. Kemudian pelajar juga akan belajar berkaitan dengan komunikasi data dan rangkaian, seterusnya berkaitan dengan komunikasi wireless dan juga peranti microwave. Jadi bagi pelajar-pelajar yang mengambil kursus DEP, job prospect ataupun prospek kerjaya bagi pelajar adalah seperti berikut, di mana pelajar boleh menjadi pembantu jurutera, pembantu jurutera frekuensi radio, eksekutif teknikal, eksekutif pemasaran, supervisor teknikal, teknikal designer, network planner dan juga juruteknik elektrik dan elektronik. Bidang-bidang berkaitan dengan rangkaian dan juga pengujian turut merupakan peluang kerjaya bagi pelajar DEP. Bagi academic staff program DEP, ketua program iaitu saya sendiri, Encik Muhammad Zamri, dibantu oleh pensyarah kanan seramai 3 orang, Puan Nur Suhana, Encik Abdul Razak dan Puan Fauziah. Di dalam program DEP juga, kita ada pensyarah program seperti Puan Mimi Suhana, Puan Kartega, Puan Mirda, Puan Azila, Puan Alizawati, Encik Nur Rizwan, Puan Nur Hanani, Puan Nur Farhana, Puan Ernie Alina Hanim dan Puan Hasnida. Berikut adalah informasi berkaitan dengan program DEP. Program DEP mengendalikan mod secara sepenuh masa. Total ataupun jumlah kredit yang perlu diselesaikan oleh pelajar adalah sebanyak 95 kredit. Mod pengajian ini menggunakan medium bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris dan tempoh pengajian selama 3 tahun. Berikut adalah program learning outcome yang perlu diikuti oleh para pelajar. Pertama adalah knowledge, kedua problem analysis, ketiga design or development of solution, keempat investigation, yang kelima modern tool usage, yang keenam the engineer and society, 7 environment and sustainability, 8 ethics, 9 individual and teamwork, 10 communication, 11 project management and finance, 12 lifelong learning. Berikut adalah PLO yang telah dipetakan bersama dengan PEO, Program Educational Objective. Yang pertama, PEO 1 berkaitan dengan practicing technician in electrical engineering related field. Jadi bagi PEO yang pertama, ia dipetakan dengan PLO 1 sehingga PLO yang kelima. Bagi PEO yang kedua, contributing to society with professional ethics and responsibilities, ia dipetakan dengan PLO 6, PLO 7 dan juga PLO 8. Bagi PEO yang ketiga, engaging in enterprising activities that apply engineering knowledge and technical skills, dipetakan dengan PLO 9, PLO 10 dan PLO 11.
Bagi PO yang keempat, engaging in activities to enhance knowledge for successful career advancement dipertekan dengan PLO yang ke-12, lifelong learning. Bagi program structure, total ataupun jumlah kredit adalah sebanyak 95 kredit. Semester 1, pelajar akan mengambil 18 kredit. Semester 2, 17 kredit. Semester 3, 17 kredit. Semester keempat, 17 kredit. Semester kelima, 16 kredit. Dan semester keenam, pelajar akan menjalani latihan industri dan mengambil sebanyak 10 kredit, di mana pelajar akan mengikuti latihan selama 20 minggu di industri. Berikut adalah struktur bagi program DEP. Struktur ini terdiri daripada kursus compulsory, common core dan discipline core. Bagi compulsory, terdiri daripada communication English 1, sukan atau unit beruniform, occupational safety and health for engineering, engineering mathematics 1, engineering science, electrical technology, electrical wiring and measurement devices. Total kredit adalah sebanyak 18 kredit. Bagi semester 2, pelajar akan mengikuti kursus penghayatan etika dan peradaban, kelab persatuan, unit beruniform, engineering mathematics 2, electrical circuit semiconductor devices, digital electronics dan programming fundamentals. Perlu diingatkan di sini, bagi pelajar yang ingin mengikuti kursus bagi semester 2, perlu memastikan kursus prasyarat perlu diselesaikan terlebih dahulu. Bagi semester 3, kursus-kursus terdiri daripada Communicative English 2, Electrical Engineering Mathematics, Electronic Circuits, Electronic Equipment Repair, Electronic Computer Aided Design, Communication System Fundamentals dan kursus specialization di sini adalah Telecommunication Network. Jumlah kredit adalah sebanyak 17 jam kredit. Bagi semester 4, pelajar akan mengambil kursus Communicative English 3, Entrepreneurship, Embedded System Application, Fiber Optic Communication System, Signal and System Project 1 dan juga Embedded Robotics sebagai kursus elektif yang ditawarkan di Jabatan Kejuruteraan Elektrik. Bagi semester 5, kursus-kursus terdiri daripada Sains Teknologi dan Kejuruteraan Islam, Computer Aided Electrical Drawing, Data Communication and Networking, Microwave Devices, Wireless Communication, Project 2 dan Elective 2 yang terdiri daripada Satellite and Radar Communication System. Dan semester 6, pelajar akan mengikuti latihan industri. Berikut adalah struktur bagi program DEP semasa PKPP. Jadi di sini kita boleh lihat, bagi semester 1, pelajar akan mengikuti kursus Communicative English 1, Occupational Safety and Health for Engineering, Engineering Mathematics 1, Engineering Science, Electrical Technology, Electrical Wiring and Measurement. Di sini sukan dan unit beruniform akan ditawarkan pada Disember 2020. Bagi program Diploma Kejuruteraan Elektronik Komunikasi, semester 2 tidak terdapat pelajar. Jadi bagi pelajar semester 3, pelajar akan mengikuti kursus-kursus seperti Communicative English 2, Entrepreneurship, Electrical Engineering Mathematics, Electronic Circuit, Electronic Computer Aided Design, Communication System Fundamental and Telecommunication Network. Jadi kursus Entrepreneurship menggantikan kursus Electronic Equipment Repair yang tidak ditawarkan pada sesi Jun 2020. Bagi semester 4, pelajar akan mengikuti kursus Communicative English 3, Entrepreneurship, Embedded System Application, Fiber Optic, Communication System, Signal and System, Project 1 dan Elective Embedded Robotic. Bagi pelajar semester 5, pelajar akan mengikuti kursus seperti Computer Aided Electrical Drawing, Data Communication and Networking, Microwave Devices, Wireless Communication, Project
2 dan elective satellite and radar communication system. Bagi pelajar-pelajar semester 1, untuk makluman, di Politeknik Port Dickson kita menggunakan sistem pembelajaran secara atas talian. Berikut adalah sistem pengurusan maklumat Politeknik atau dikenali sebagai SPMP. Pelajar-pelajar akan melakukan aktiviti seperti pendaftaran kursus, maklumat berkaitan dengan pencapaian dan juga maklumat berkaitan dengan co-curriculum di dalam sistem ini. Berikut adalah sistem e-pembelajaran iaitu SIDOS. SIDOS merupakan satu platform di mana pensyarah berkongsi semua maklumat-maklumat berkaitan dengan kursus di dalam platform ini. Jadi pelajar boleh melakukan aktiviti-aktiviti seperti forum, komunikasi bersama dengan pensyarah, memuat turun nota-nota yang berkaitan dan berkomunikasi secara atas talian melalui aplikasi Big Blue Button. Bagi kemudahan, di jabatan terdapat 13 bilik kuliah yang berkapasiti 40 orang pelajar, satu dewan kuliah yang berkapasiti 150 orang pelajar, dua bengkel kejuruteraan, 4 makmal komputer dan 9 makmal elektronik dan juga elektrikal. Bagi kolaborasi industri, bagi program DEP, kita menjalankan kolaborasi bersama dengan 4 organisasi iaitu terdiri daripada Jana Atur, 3OPP, Expert dan juga Malaysia Amateur Radio Society. Jadi berikut adalah gambar-gambar aktiviti yang telah dilaksanakan bersama dengan industri yang bekerjasama dengan program DEP. Bagi program ataupun aktiviti bersama industri, kita ada melaksanakan latihan teknikal bersama dengan Alam, bersama dengan ILP Pedas, bersama dengan Jana Atur dan juga 3OPP. Jadi ini adalah aktiviti-aktiviti yang berbentuk teknikal, latihan teknikal yang telah dilaksanakan bersama dengan industri. Bagi aktiviti bersama industri, kita juga melaksanakan lawatan ke industri dan kita menjemput industri untuk datang ke kampus untuk memberi berkongsi maklumat berkaitan dengan kursus-kursus yang diikuti oleh pelajar. Jadi di sini kita boleh lihat pelajar-pelajar mendapat peluang pendedahan berkaitan dengan semua maklumat ataupun informasi terkini dari industri. Kita pernah membawa pelajar untuk melihat sistem radar, sistem satelit dan juga rangkaian bagi telekomunikasi TM. Kita juga turut terlibat dalam technical talk bersama dengan industri dan juga bersama dengan pihak luar. Dan ini memberi peluang kepada para pelajar untuk mendapat pendedahan dan di samping itu pelajar dapat membentuk nilai-nilai yang dapat membantu pelajar untuk bergraduat kelak. Itulah sahaja dari saya. Sekian, terima kasih. Sekiranya ada apa-apa soalan, boleh terus menghubungi saya di maklumat seperti berikutlah, di email dan juga nombor telefon saya. Okey, itulah tadi maklumat serba sedikit berkaitan dengan program Diploma Kejuruteraan Elektronik Komunikasi di Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Port Dickson. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah sekali lagi kepada para pelajar dan selamat belajar dan selamat berjaya. Sekian, terima kasih.